Week. Okay. How was? Okay. Tekan clock. Clock. Tekan hour. Hour. Kita ganti jam dah. Berapa jam sekarang? Satu. Hei. 1:13. Bermakna satu dia pakai 13. 13. Okay. Clock. Clock tu pegang je. Pegang ya. Okay. Sampai 13. Oh. Oh. Okay. Ini jam kita. Okay, jam kita. Okay. Kita nak dia hidup berapa? Tema. Yang pertama. Week dia, kita kena jaga minggu dia. Jangan kata bermana kita nak dia setiap minggu. Okay. Tahun 7. Dia bergerak. Bergerak. Okay. Semua ada. Ha. Kalau tidak. Ini tu tekan je? Ha, tekan je. Ni week. Tekan permanen, time. Permanen. Okay, okay. Balik, saya balik pada sini. Ini jam tadi. Jam. Okay. Ini. Timer. Kan timer. Okay. Kan. Timer dia on. Dia ada on. Okay. Semua minggu. Kita nak on dia. Harus pukul 8. Okay. Pukul 8. Tekan timer balik. Dia off. Sama juga week dia. Week nak pilih yang mana? Okay. Semua sekali. Oh, semua sekali. Oh. Jangan ada yang tertinggal semua. Kalau tinggal semua, air sampai habis. Okay. Masa dia 8. Oh, set setiap hari juga? 1 minit. Dia off. Dia padam. Oh. Pukul 8 dia hidup. Lepas 1 minit dia padam. Tunggu padam. Okay. Kita buat lagi satu lagi. Timer dia. Timer kedua. Timer cahaya semua. Okay. Timer kedua. Sama juga. Hari dia. Okay. Semua juga hari dia. Kita pukul 10. 10. Lepas tu. Tekan timer. Off. Off. Sama juga minggu dia. Okey. Ni tadi pukul 10 10 1 minit. So ada 1 minit je nak pakai. Tak, tak banyak air, sikit tu je. Dia 6 kali 4 kali siram satu hari. Sikit. 6 kali ni. Ya, dia direct, dia direct ke akau. Sebab tu kalau dia minum ni, kalau dia terlalu banyak nanti dengan mesin tu akan dereput. Sebab kita dah, sebab tu kita cucuk mikrotub dia. Dia direct pada akau. Betul merah. Okey. Ini tema kedua. Timer ketiga, kita bagi dia pukul 1. Okey. Jam eh. Okey. Pukul ketiga. Okey. Okey. Ni. Satu hours. Tiga, dia on eh. Satu tengah hari. Ah, 13. Okey. Off, tekan timer balik. Okey, dia off. Kan? Okey, minggu. Allah. Lepas. Okay. Semua ada direct keluar. Okay. 13. Minit. Satu. Okay. Ini ketiga. Keempat. Keempat kita bagi dia pukul 3. Pukul 3. Pukul 3. Pukul 5. Pukul 7. 3. 5. 7. 6 kali. Okay. 3. Pukul 3. 15 eh? 15. 15. Timer balik. Timer keempat. Okay. No. 13. 15. 15. Okay. Off. Tekan timer. Sama okay, 4 off. Juga. Off. Okay. Okay. Tunggu 1 minit. Okay. Kelima. Okay. 5. On. Week. Week. Okay. Kita ambil 17. Okey. 17. Timer off. Oh. Ya lah terlepas. Okey. Dia apa 17, tu? 1 minit. 17 1 minit. Okey, timer ke-6. Okey. So pokok ni besar ya? Pokok kecil 4. Pokok kecil 4. Ini pokok dah besar. 16 off. Okey.
19. Satu minit. Okey, dah cukup. Okey, balik ke jam balik. Okey, tu jam dah sekarang. Okey, lepas tu kita check pukul berapa. Check balik. Yang tekan ni. Okey. On 8. Off 8 minit. Off 10. 10 satu minit. 13. 13 satu minit. 15. 15 satu minit. 17. 17 satu minit. 19. Okey, 19 satu minit. Lepas tu letak kat sini. Okey, ni dia kecil yang nampak ni. Dia okey. Program. Ah, tu program. Dan dia balik ke clock. Okey. Tekan ni. Auto. Okey ya. Off. On. Auto ni tak pakai. Ini tak pakai. Auto ini tak pakai. On. Ah, auto ini pakai. Auto on pakai. Oh, tadi auto off. Dia auto off dengan auto on. Okey. Okey, auto on. Apa beza dia? Beza dia auto off ni. Kita do on kena berapa lama bila kita nak off. Ini kita off kena berapa lama bila nak on. So okay. Auto on lah. Kita pakai auto on. Okey. Okay. Ini dia okey. Auto ni nanti saya ajar dekat sana pula. Dia ada ni. Pula ke sininya. Automatik dia akan hidup dalam masa yang kita adjust tu. Ni kipas pun boleh. Kipas boleh bila nak tutup. Letak pelak api kat rumah ni. Pelak api dekat rumah ni berapa, kalau kita tinggal kat rumah berapa nak buka api, berapa nak tutup api. Pakai ni. Letak dia. Okay. Boleh pasang ni? Boleh pasang. Saya tunjuk macam mana. Dekat sana pun ada. Ni.